Assalamualaikum. Terima kasih kerana masih lagi setia dengan channel Cikgu Rosma. So, untuk kali ini, kita akan menyambung 2.1.2. So, masih lagi bab 2. Standard kandungan ialah 2.1 faktor, faktor perdana dan faktor sempunya terbesar. Okey, manakala standard pembelajaran untuk kali ini ialah 2.1.2, menentu dan menyenaraikan faktor perdana bagi suatu nombor bulat. Okey, so yang pertama kita kena menentukan dan menyenaraikan okey faktor perdana bagi suatu nombor bulat dan seterusnya ungkapkan nombor tersebut dalam bentuk pemfakturan perdana. So dekat sini pun ada dua benda, dua objektif yang anak-anak kena capai. Okey. So kita lihat okey maksud dahulu. So apa dia nombor perdana? Okey, cikgu, saya bas perdana saya tahulah kan, bas balik kampung raya kan. Ha. Okey, so apa dia nombor perdana? Okey, so nombor perdana ini ialah nombor yang hanya boleh dibahagi dengan diri dia sendiri. Okey, dia tak boleh bagi dengan nombor lain. Dia hanya boleh bagi dengan diri dia sendiri tetapi tidak termasuk satu. Okey. So, kita lihat yang mana nombor perdana. Okey, 2, 9, 23, 21. Okey, 2 ada tak nombor lain yang kita boleh bagi kecuali dengan 2? Tak boleh kan? 2 bagi 2 saja kan? Okey, so 2 ialah nombor perdana. 9 ada tak boleh bahagi dengan nombor lain? Tak boleh? Boleh. 9 boleh bagi dengan 3. So, 9 bukan nombor perdana. Okey, 23. Ada tak sifir yang menghasilkan 23? Tak ada kan? So, kalau tak ada nombor tu dalam sifir, mana-mana sifir, so dia ialah nombor perdana. Okey, 21. Nah, 21. Boleh tak bagi dengan nombor lain? Boleh, iaitu 3 darab 7. So, bila dia boleh bagi dengan nombor lain, dia bukan nombor perdana. Okey, so contoh dekat sini, 2 dengan 23 ialah nombor perdana. Okey, dan biasanya perdana ini ia ganjil lah. Okey, biasa diganjil. Kecuali 2. 2 nombor genap tetapi dia ialah juga nombor perdana. Okey. So, faktor bagi 40 ialah 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 dan juga 4. Okey, kita dah belajar kan? Okey. So, yang mana antara itu ialah faktor perdana? So, 2. Tadi dia beritahu kan, 1 tidak termasuk. 4. 4 boleh bagi 2. So, tak dikira. 5 boleh tak bagi nombor lain kecuali 5? Tak boleh. 8 boleh. 8 bagi 2. 8 bagi 4. Okey. 10 dapat tak bagi nombor lain? Boleh. 10 bagi 2 dan juga 10 bagi 5. Boleh. 20? Boleh. Bagi dengan 2, bagi dengan 4, bagi dengan 5, bagi dengan 10. Boleh kan? Okey, 40 pun sama. Dia boleh bagi dengan nombor lain. So, dekat sini, yang tak boleh dibahagi dengan nombor lain, hanyalah 2 dan 5. Maka, 2 dan 5 ialah faktor perdana bagi 40. Okey, so boleh jelas ya. Nombor perdana ialah nombor yang hanya boleh bahagi dengan diri dia sendiri. Okey. Okey, soalan dia. Tentukan sama ada. Ini macam tadi, macam yang apa subtopik 2.1.1 kan. Okey, so tentukan sama ada 3, 5 dan 7 ialah faktor perdana bagi 30 atau bukan. Okey, so macam mana nak buat? Okey, so penyelesaian dia kita bahagi dulu. Okey, dapat tak nombor bulat? Okey, 30 bagi 3 dapat 10. Okey, maka 3 ialah
Atur perdana bagi 30. Okey, sebab 3 tidak boleh dibahagi dengan nombor lain. Okey, itu yang pertama. Kemudian, dapat tak nombor bulat? 10 bagi 3 dapat 10. Okey, 10 ini ialah nombor bulat. So, dia tiada baki. Okey, maka 3 ialah faktor perdana bagi 30. Okey, kita lihat 5 pula. Okey, cuba bahagi. 30 bagi 5. So, kita dapat nombor genap. Okey, so nombor genap. Bila nombor genap, maka 5 juga ialah faktor perdana bagi 30. Okey, yang terakhir sekali, kita bagi dengan 7. Okey. 30 bagi 7 ialah 4 baki 2. Okey. So, 7 ini bukan faktor perdana bagi 30. Okey, maka kalau dia ada baki, dia tak boleh bagi. Jadi, 7 buka. Okey, 7 ialah nombor perdana. Okey, jangan silap. 7 ialah nombor perdana. Iaitu 7 hanya boleh bahagi dengan diri sendiri. 3 juga nombor perdana. Boleh bahagi diri sendiri sahaja. 5 juga nombor perdana. Okey, faktor perdana. Kerana ia hanya boleh bahagi dengan diri sendiri. Tetapi untuk soalan ini, 30 tidak boleh dibahagi dengan, tak boleh bahagi 7 untuk mendapatkan nombor bulat. Sebab dia ada baki. So, kita katakan 7 ini bukan faktor perdana bagi 30. Okey, so kita akan semak, kita akan bandingkan soalan yang kedua. Okey, so kita lihat soalan kedua. Soalan kedua ini kita kena ungkapkan dalam bentuk pemfaktoran perdana. Okey, so apa dia pemfaktoran perdana yang ada darab-darab banyak kali tu? Okey, so cikgu tunjukkan contoh. Sebab itu dia kata, iaitu ditulis sebagai hasil darab nombor perdana. Okey, so macam nak tentukan? Iaitu dengan kaedah pokok faktor, dan yang kedua dengan kaedah pembahagian berulang. So, kita lihat contoh. Okey, contoh, senaraikan semua faktor perdana bagi 36. Semua faktor perdana, senaraikan. Okey, so kita guna kaedah senaraikan. Macam tadi kan, 36 ni dapat macam mana? 1 darab 36. Lagi? 2 darab 13. 3 darab 12. 4 darab 9. 6 darab 6. Okey, tengok soalan. Dia nak faktor ke dia nak faktor perdana? Dia nak faktor perdana, iaitu tidak boleh bahagi dengan nombor lain. Okey, so cikgu senaraikan dahulu semua faktor dia mengikut susunan tadi kan. 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 13 dan juga 36. Okey, mungkin ada yang tanya, cikgu 6 tu ada 2 kali. So, bila kita nak senaraikan faktor, tidak perlu menulis 2 kali. Cukup sekali sahaja. Okey, so now we already get the answer. Kita dah dapat faktor. Soalan dia tak nak faktor. Soalan dia nak faktor perdana. So, antara faktor ini, yang mana hanya boleh bahagi diri sendiri sahaja. Bagus. So, yang pertama ialah 2. Apa? 3. Okey, betul. 4? Tidak. Sebab 4 boleh bahagi 2. So, bukan faktor perdana. 6? 6 bukan juga sebab boleh bahagi 2 dengan 3. 9 pun bukan sebab boleh bahagi dengan 3. 12 pun sama. Sebab 12 boleh bahagi dengan
3, boleh bahagi dengan 2, boleh bahagi dengan 4, boleh bahagi dengan 6 juga. 12 pun dia boleh bahagi. Okey, sebab diri sendiri kan? Okey, tetapi untuk 13, 13, ada tak sifir yang menghasilkan 13? Sifir 2? Sifir 3? Tak ada. Okey, so 13 ialah juga nombor perdana di mana dia hanya boleh bahagi dengan diri dia sendiri. Okey. Dan last kali 36. 36 bukan nombor perdana. Sebab dia boleh bahagi dengan 2, boleh bahagi dengan 3, boleh bahagi dengan 4, 6. Okey. So, yang mana faktor perdana yang cikgu bulatkan? Okey. So, jawapan dia, maka faktor perdana bagi 36 ialah 2. 3 dan 13 sahaja. Okey, kemudian kita lihat ungkapkan 42 dalam bentuk pemfakturan perdana. Okey, so macam mana cara dia? Okey, so kita guna kaedah pembahagian berulang. Okey, so apa dia kaedah pembahagian berulang? Kita lakukan kaedah membahagi secara berulang-ulang. Okey. Lakukan pembahagian berulang nombor perdana terkecil. Okey, so kita guna kaedah terkecil dululah. Okey, guna nombor perdana terkecil dahulu sehingga selesai. Okey. So, kita buat kolom bertingkat. Okey. So, yang pertama 42. 42 bahagi 2. So, ini ialah bahagi. Okey, 42 bahagi 2 dapat 21. Okey, 21 boleh tak bahagi dengan 2? Tak boleh. So, kita teruskan dengan 3. 21 bahagi 3 dapat 7. Okey, kita bahagikan dengan nombor perdana. Okey, kemudian 7. Apa lagi nombor perdana yang lain? 7. So, 7 bahagi 7 dapat 1. Okey, maka 42 kita akan dapat sebagai ni. Bendanya 2 darab 3 darab 7. Ini bendanya 2 darab 3 darab 7. So inilah dia pemfakturan dalam bentuk pemfakturan perdana. Okey. So sebelum cikgu terlupa, okey, cikgu lupa nak senaraikan untuk kamu faktor perdana kan, nombor perdana kan? Okey, so nombor perdana kita mulakan dengan 2, kemudian 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 20, 3 dan seterusnya. Okey, tetapi yang biasalah kan, yang kamu jumpa biasanya sampai 11 dengan 13 itu saja. Okey, dan kalau kamu bernasib baik, biasanya kamu jumpa sampai 7 saja. Okey. So, masih ingat nombor perdana ialah nombor yang hanya boleh bahagi dengan diri sendiri. Okey, so kita lihat pula contoh 2. Okey. Masih lagi ungkapkan dalam bentuk pemfakturan perdana. Okey, so untuk kali ini kamu dikehendaki mengungkapkan 96. Okey, so step yang sama. Okay, so penyelesaian dia. Kali ini kita akan guna pula kaedah pokok faktor. Okey, so kenapa dia diberi nama faktor? Pokok. Okey, pokok faktor. Kerana dia ada cabang-cabang. Okey, so contoh 96 adalah hasil darab 2 faktor berturutan sehingga semua faktor paling bawah adalah faktor perdana. Okey, so macam kita nak buat, kita letakkan 96 sebagai paling atas. Okey, so dia akan ada cabang-cabang ke bawah. Okey, 96. Apa darab apa dapat 96? Okey. So, kita juga boleh gunakan 12 darab 8. Okey. Kemudian, kita pergi pula kepada 12. 12, apa darab apa dapat 12? Ni apa benda kat sini?
apa dapat 12? Okey, so 2 dengan 6. Okey. Kemudian kita pergi kepada 8. Okey, so apa dapat 8? 8 ialah 2 darab 4. Okey. So lihat masa step dekat sini. Okey. 2 dan 2 ini dia sudah tidak boleh lagi didarabkan. Okey. Kemudian kita akan pergi seterusnya kepada 6. So yang 2 tadi kita hanya turunkan sahaja. Okey. So 2 yang paling last. Okey, 6. 6 akhirnya ialah 2 darab 3. Okey, so 2 masih kita turunkan. Okey, turunkan sebagai 2. Kemudian 4. 4 apa darab apa dapat 4? Ha, 2 darab 2. Okey, so 2 darab 2. So jawapan kat bawah ini ialah aras yang paling bawah dan semua itu sudah dapat nombor perdana. Okey, so cara nak ungkapkan dia. Okey, so ini yang paling last dapat aras ataupun aras paling bawah. So kita akan tuliskan 96 sebagai ni darab semua ni. Dia akan darab. Okey, so akan dapat 2, darab 2, darab 3, darab 2, darab 2 dan darab 2. Okey, ataupun boleh juga kamu tulis sebagai 2, darab 2, darab 2, darab 2, darab 2. Berapa 2 ni? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, okey betul. Dan darab 3. Okey, so kamu boleh ambil kalkulator. Tekan 2, darab 2, darab 2. Darab 2, darab 2, darab 3. Dapat tak 96? Dan kamu sepatutnya dapat nilai dia 96. Barulah pemfaktoran perdana kita betul. Okey. So, mungkin ada orang tanya, cikgu, mesti guna 12 dengan 8 ke? Okey. Tak semestinya guna 12 dengan 8. Kamu boleh juga guna 2 dengan 48 kan? Okey, so terpulang kepada kita. Cuma yang bawah sini ni, nampak yang kuning ni, yang bawah ini kamu mestilah berhenti apabila sudah dapat nombor perdana. Okey. Contoh yang sama tadi, contoh 2, ungkapkan 96 dalam bentuk pemfaktoran perdana. Okey, so masih lagi guna kaedah pokok faktor. Okey, so cara dia lakukan pembahagian berulang nombor perdana terkecil sehingga dapat nombor perdana pada aras paling bawah. Okey, so yang ini cikgu ubah sedikit. 96, 2 dengan 48. Okey, 2 dah dapat kan? Okey, so 2 kita stop. Kemudian kita fokus kepada 48. Okey, katakan kamu memang nak guna sifir 2 je. So, 48 ialah 2 darab 24. Okey, so 2 dah dapat. So, kita fokus kepada 24. Sifir 2 lagi. 24 ialah 2 bahagi 12. Okey, iaitu 2 darab 12. Okey, 2 dah dapat. Okey, 12. 12 ialah 2 darab apa? 2 darab 6 kan? So, 2 darab 6. 12 dah dapat. Okey, so kita berhenti. Sorry, 2 dah dapat. So, kita berhenti. Okey, sekarang 6. Okey, 6 ialah 2 darab 3. Okey. So lihat hasil akhir. Okey, adakah sudah dapat nombor perdana? 2 2 2 2 2 dan 3. Okey, so apa dia bentuk pemfaktoran perdana? Okey, so sama macam kita darab semula. Okey, so akhirnya kita akan dapat okey, so 3 ni kat belakang. Okey, so ikut turutan kan? So, 3 dekat belakang. So, itulah dia pemfaktoran perdana. Okey, so untuk pokok faktor, tak kisah kamu bahagi dengan berapa dahulu yang kat sini ni, tak kisah. Janji, akhir sekali kamu akan dapat nombor perdana yang terkecil. Okey, so itu sahaja untuk video kali ini. Okey, so sampai jumpa lagi pada subtopik yang akan datang. So, sehingga itu, teruskan bersama Cikgu Rosma.
Okey, jangan lupa like dan subscribe. Okey, bye-bye.